Anak ni memang anak you. You nak I cakap macam mana lagi? Kenapa you tanya I macam ni? Apa salah I? Siapa dah yang bagi tahu you ni kalau bukan Rahimah? Bukan Rahimah. Mami I sendiri yang bagi tahu dekat I. Orang yang you cakap gila tu, I boleh tahu apa yang dia cakap betul, apa yang tak. So sekarang ni you nak percaya orang gila daripada I lah? Hmm? You nak I mengaku apa actually? Ha? You nak cakap macam ni? You bukan daddy pada baby I ni? Ke? You nak I gugurkan kandungan ni? Ha? Okay? Fine? Nurul? Kan Johar dah kata dia akan maafkan Nurul. Papa tak payahlah nak masuk campur! Maafkan Papa, Nurul. Tapi Papa tak sanggup tengok Nurul dalam keadaan macam ni. Nurul... Nurul sakit. Nurul perlukan bantuan. Lagipun, apa yang sudah-sudah tu, biarlah berlaku. Bertaubatlah. Lagipun Johar dah kata dia akan maafkan Nurul. Nak Papa diam, diam! Diamlah Papa! Papa... Papa tahu apa yang berlaku antara Nurul dengan Ramzi. Maafkan Papa, Nurul. Tapi Papa tak sanggup biarkan Nurul bahayakan diri Nurul sendiri dengan bayi itu. Baru malam semalam, Nurul berjumpa dengan Ramzi. Dia kata dia nak gugurkan anak. Nurul sendiri dah mengaku itu memang anak Ramzi. Tapi tak kiralah siapa bapaknya. Tapi anak ni tak bersalah. Bapa tipu, bapa tipu, bapa tipu, tipu. Nurul, kalau papa tipu, cuba Nurul tunjukkan apa yang Nurul cari dalam internet. Ha? Dari malam semalam. Nurul. Nurul. You jangan main gila, Nurul. Cakap gila. Nurul! Nurul! Tolonglah. Tolong. Kau jangan. Ini semua sebab awak. Kalau awak tak rampas semua, awak takkan jadi macam ni. Nurul, bertenang. Semua benda boleh bincang, kan? Apa awak nak bincang? Awak memang akan ceraikan saya, kan? Awak akan ceraikan saya. You know. Nak bincang apa lagi? Awak memang akan ceraikan saya. Kau memang sakit, Nurul. Nurul!